Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk episod sebelum ni kita telah selesai buat drift dan track kemerdekaan awak kita, tapi oleh kerana owner terpaksa tubik awal, kita tak dapat tahu keputusan siapa yang orang kata pemenang bagi top 3 dalam drift track kemerdekaan ni awak kita. Jadi tak apa-apa masa, jom kita meneruskan kita punya event dan kita mengetahui siapa yang akan menjadi 3 orang pemenang dalam kita punya event drift ni awak kita. Jom, let's go. Okey awak kita, untuk kita punya event drift dah settle dah awak kita. Jadi kita akan melanjutkan kita punya event auto show kemerdekaan. Dan thank you sangat kepada yang sponsor untuk body kit ni awak kita. Dia tolong belikan saya body kit ni awak kita. Saya tak tahu lah harga berapa habis semua body kit. Tengok-tengok kereta saya dah dapat macam ni body kit. Wih mantap cok. Dulu masa kita buat event drift, body kit kita tak upgrade lagi awak kita. Jadi jom. Sebab drift saya tak masuk, jadi tak tu lah awak kita. Tak fokus sangat. Waalaikumsalam Zalok. Waalaikumsalam. So kali ni kita akan fokus dulu untuk auto show. Saya tak tahu owner nak buat kat mana auto show kita punya kemerdekaan. Cooper mana? Sekejap, sabar dulu, sabar dulu. Saya tak tahu lagi. Ikut plan saya nak Cooper dekat tu je awak kita. Sekejap, sebelum tu saya nak tutup dulu ni awak kita. Saya takut ada orang jual kereta ke apa. Kita selalu tekan air awak kita. Sekejap, ok, tutup dulu, tutup dulu, tutup dulu. Ok, grafik ni naik. Ok, satu benda lagi. Ok, dah Danza Dri satu kali. Kat mana dia orang masuk kawasan tu awak kita? Ok, kat tengah ni cantik kot kita punya background kan. Ok, macam mana dia orang masuk kan tu? Oh, dekat sini, sini, sini. Wey, hampir, hampir accident. Nak tengok design saya kereta siapa yang paling orang kata nice lah. Video orang ni main drift ke apa ni awak kata? Kereta saya sangkut-sangkut lah awak kata. Giabuk macam tak kena je ni. Okay, semua duk kumpul dekat sini. Kita dah ada berapa orang dah ni masuk awak kata? Okay, dah ada 7 orang, mantap awak kata. Biar dia orang main pus-pus ni. Saya nak parking kereta saya dekat sini. Okay, duk sekar. Kenapa yang tu? Sekah, haha, apa benda? Idola, gepak ah, kasih pusing. Okay, jom kita tengok diorang duduk kat mana tu. Oh, diorang berkumpul kat situ. Okay, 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 okay. Jom, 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 jom. Ambil kereta, ambil kereta. Okay. Weh, dadah lah tu. Event duit dah habis dah. Kan ni tinggal ni je. Sekejap, saya pakai EWD tak berita. Kena pakai WWD, kalau tidak kereta tak sedap tu. Oh, dah bakar dah. Okay, kita park dulu. Okay, dah. Lupa lah. Saya tak ingat dia orang ni boleh dengar tak suara saya kita. Okay. Hello, hello, dengar tak? Dengar tak? Okay, awak kita, kita datang balik dekat sini. Sebab tadi tu saya kena pergi repair dulu untuk ni lah, supaya dengar suara dia orang kita. Okay, papak dulu, sabar. Lalu sikit, lalu sikit. Hei, mantap-mantap dah kita. Hei, lalu sikit. Ni dah auto show dah ni, bukan drift dah ni. Dah habis dah, event drift dah habis dah. So ok, kita suruh si owner akan umumkan bagi pemenang drift awak kita. Saya dah tahu dah keputusan awak kita. Ok, ramai ni je ke? Jadi orang sampai dulu semua, nanti kita suruh si Danzai umumkan. Ok awak kita, so sekarang ni kita dah cukup orang, 11 orang awak kita. Jadi kita akan dengar pengumuman daripada owner. Sebab event yang drifter, owner tengah, orang kata dia ada hal, dia macam sibuk sikit. So dia buat kira makan ha, untuk drifter pemenang ha. Sebab kita mau ramai zoom, 3 zoom. Dah jom, kita tengok ah ha, siapa pemenang. Kita pilih 3 orang je. Dazat 3 orang je, 3 orang tak atas. Ok, semua dah ada lah, semua dah ada lah. Nak umur pemenang drifter eh. Ok, boleh dah. Boleh dah mula dan saya. Sebab saya takut korang lewat pula habis nanti.
Okey Wita, jom kita dengar siapa yang pemenang top 3. Tapi suara dia berdesen sikit Wita, tak berapa jelas. Kita dengar dulu. Kalau jelas best. korang semua dengar tak dan saya cakap apa? Tak. Oh, dan saya tulis jelah, tulis ada tulis kat chat sebab noise tinggi sangat tu. Haa, suruh dia tulis-tulis. Sebenarnya saya tak minat sangat suruh dia tulis ni awal itu. Kalau kita cakap bawa best. Okay, pemenang. Eh, nombor tiga lu, nombor tiga lu. Awal nombor satu. Nombor tiga dulu. Jap-jap, saya cek. Oh, tak ada. Tak ada, Faiz tak ada. Tak hadir cikgu. Okey, siapa pengganti pemenang Faiz tu? Hai, lawak betul lah kita. Sebab City 2 ni terlalu lag berapa kali lah, saya nak ulang. Ui, tahniah Rainbow, tahniah Rainbow. Wei, anak murid cikgu tu dapat nombor 3. Rainbow, kau pemenang nombor 3, Rainbow. Nanti hadiah minta dengan cikgu eh, hadiah minta dengan cikgu, cikgu Drifter. Sebab Drifter ni saya tak sponsor. Okey, cikgu, nombor 2 pula, nombor 2. Umumkan nombor 2. Rezeki Rainbow hadir. Kalau tidak, kalau Faiz ada, rasa tak boleh ke Rainbow tu. Tak ada cikgu, dia tak hadir. Markah dibatalkan. Cari peserta lain. Tak ada cikgu. Cikgu tengah umur kah? Cikgu tak boleh nak cakap ibu. Korang perasan tak cikgu drifter kita perempuan cok? Wuih, tahniah Haiman, tahniah. Haiman, tahniah. Dapat nombor 2. Kau dapat nombor 2 drifter. Siapa-siapa nombor 1? Anak murid mana yang menjadi sandaran cikgu? Yang diminati cikgu? Tu cikgu perempuan tu cok. Oh, buat barisan lurus wey. Cikgu dia suruh tu anak murid ya. Ah, siapa yang nak depan cikgu? Cepat. Saya nak belakang sekali. Ah, beratur tu cikgu depan tu. Ah, pendek depan. Saya mengaku saya tinggi. Ah, beratur ah macam tu pandai kau orang. Sabar, tahu dah cikgu tu perempuan, jangan rebut. Ah, macam gitu. Oh, dia nak cari nombor 1 eh. Adakah saya? Walaupun saya tak drift. saya bayar cikgu. Azin keluar barisan, Azin keluar. Azin, kau tak rasuah pun Azin. Kau kena rasuah. Fik keluar. Fik pun sama, tak rasuah. Dia kena pakai duit, confirm menang nombor 1. Cikgu cepat nak main. Oh, nak main bola dah. Oh, PJ. Faham. Okay, siapa lagi kena buang ni?
Rainbow keluar dari barisan sebab anda nombor 3. Ha, Rainbow keluar keluar. Ha, jangan menyibuk, dah dapat nombor, janganlah lagi nak. Aima keluar agak, Aima keluar. Aima keluar barisan. Kau dah ada nombor. Ah, Ali, Ali keluar, Ali keluar. Ali keluar. Come on, come on cikgu. Kita kejar masa ni cikgu. Masa PJ dah nak habis dah ni. Oh, Alung bro, tahniah nombor 7 Alung. Tahniah, tahniah. Nanti sebab kereta Alung tak jadi baru ni ya. Tak apa lah, tak apa. Tahniah, tahniah. Tak apa, nanti kita akan buat lagi, Alung usaha lagi eh. Sebab kereta Alung tak jadi baru ni ya. Ah, Fi keluar, keluar Fi. Fi ke tepi Fi. Ah, Nik sorry Nik. Ah, kenapa Nik tu? Cikgu tak dapat nak batu Nik. Anda dikeluarkan. Wei, kenapa pakai pergi belakang ni? Wei, pergi ya dulu. Pergi ya dulu. Hei, mana Ci? Mana Ci? Mana Ci? Mana Ci? Ke depan lah. Emma keluar, anda ada nombor. Okey, Emma, Emma keluar. Okey. Tinggal-tinggal saya dua orang lagi. Tinggal saya dua orang. Rainbow dengan tu dah keluar dah. Rainbow dengan Azing, Amar tu. Cikgu, cikgu piak dia. Cikgu piak dia. Dia tak nak dengar. Tak nak dengar kata cikgu. Ha, rotan dia, rotan dia. Cepat cepat cepat, siapa pemenang ni? Kita nak fokus auto show pula ni. Tahniah Nova nombor 1. Wow! Yeay, tepuk tangan, tepuk tangan. Eh, korang tepuk tanganlah. Hadiah keling, hadiah keling, hadiah keling dengan cikgu. Hadiah keling, tahniah tahniah. So, okay. Okay waiter, so sekarang ni asal busuk pasal yang kau gidu tu kenapa? Okey lah, awal-awal kita untuk video The Game Car Parking Multiplayer bagi event Drift Kemerdekaan sampai di sini ni terlebih dahulu awal kita nampak gayanya kita punya keputusan dah keluar bagi top 3. Tapi bagus lah kita punya owner ni dia orang kata mengikut fair ataupun adil secara adil sebab sepatutnya pemenang bagi top 3 dengan top 2 orang lain awal kita. Tapi oleh kerana pemenang tu tak hadir, kita akan ambil yang nombor 4, nombor 5 yang macam tu lah awal kita. Ha, bagus lah juga owner ni sebab kita orang nak orang yang betul-betul support ataupun betul-betul hadir lah mana ni. Tapi mungkin yang nombor 2 dengan nombor 3 yang asal tu tak hadir, mungkin dia ada hal ke apa, kita tak tahu. Tapi by the way memang terbaik lah datang ni yang mana yang dapat nombor 3, nombor 2 tu nama tak terpilih nak macam mana dah waiter sebab dia tak ada dalam room. Jadi memang terbaik. Jadi untuk episod ke datang kita akan meneruskan dengan auto show kemerdekaan ini atas permintaan kita, dia nak buat auto show juga waiter. Jadi terima kasihlah kepada telah menonton, aku harap korang enjoy dengan video kini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.